besar. Dia tak boleh main main hentam kromo je, kerana kita, negara kita ni ada undang-undang. Ada macam semalam saya cakap lah mengenai MBE kan. Hari ni kita dia ada undang-undang, dia ada peraturan-peraturan Bursa, Bursa Malaysia, ada peraturan-peraturan daripada Suruhanjaya Security dan sebagainya. Jadi dia tak boleh, kerana dia akan menyebabkan melibatkan pegangan-pegangan umum yang di dalam syarikat-syarikat public listed companies. Sebab itu kita bila tanya kenapa ini, macam mana ini, semua tu soalan yang ditanyakan tadi, kenapa kita take over 51%, soalan-soalan itu dia, Dewan bukan platform yang betul. Platform yang betul, platform yang betul ialah boleh dikemukakan di AGM, AGM apa, PCB. Sebab itu mana-mana pemegang saham, siapa pegang saham pun, kalau tuan-tuan perempuan yang sini di kalangan pemberita apa, jurnalis yang pegang saham pun boleh tanya, kita punya duit kan, kita tanyalah, kita yang pegang saham, kita punya hak. Super juga kalau ada ahli-ahli yang berhormat tu, dia pegang saham, dia boleh tanya pada waktu itu. Itulah forum yang betul, kerana it is a commercial decision, operation dan sebagainya. Itu bukan di forum kita ni. Kalau kita tak boleh nak sentuh, kita tak boleh nak masuk, kerana dia ada kekangan-kekangan peraturan yang tak boleh, yang tidak membenarkan kita komen. Kalau kita komen ni satu kesalahan. Dia ada peraturan besar tadi, ada, nanti saya pass to you lah mana peraturan yang besar tu kan, yang memang tak boleh.